tolong ambil? Ya, dua dah ambil. Kita dah nak siap dah. Amma, where are you going? Camping. Camping? Are you ready? Tell me about your plan. My plan is to eat some animals and look at their body. Look at their body? Yeah. Maybe we can do some science experiment? What? Yeah. Okay. Okay, let's go. Kita dah masuk simpang Kuala Kubu Bharu. Okay. Dah banyak juga. Dah balik pagi, dah 2 jam. Dam. Okay. Alhamdulillah. Kita dah dekat starting point. Kuala Kubu. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billah. Allah akan urusan kami, ya Allah. Ikan makanan. Dua kat mana ni? Dua dekat camping. Kat camping. Dua suka sangat camping. Dua suka camping? Dua buat apa kat camping? Dua pakai goggles pagi ikan makan roti. Oh, ada ikan? Ada. Banyak. Sejuk betul. Sejuk. Dengar tak bunyi air? Kita dekat mana ni? Nama tempat ni Sungai Pertak. Mana sejuk ni? Sebab sejuk masa malam ni. Aku tak boleh tahan lah. Aku dah kaki pun nak nyari. Dia main-main. Abelong mana abelong? Abelong dalam kemah. Dalam kemah. Hari. Kita punya site betul-betul sebelah kanan sebuah sungai nampak. Mana nak bawa kenal-kenal banyak. Sebab ada adik ni masih sangat tak kuat air. So far campsite yang atas sikit daripada air. Bawah tu ada macam pasir dia. Pada sedut malam bulan penuh. Nice. Agaknya adik nak keluar. Tak dapat muka dia tu. Kena dia nampak. Ini mau lepas pujuk abang. Belum. Yang mau. Tapi sebenarnya ini. Mak, awak nak ikan ke? Mana nak pegang? Pergi benda-benda ini lah. Umi tanya untuk apa? Wanek, doa untuk. Sayang kau, Wanek. Kau memang kawan yang baik. Tak pegang kawan yang baik. Syah dan anak-anak, tak maaf sendiri dia. Ambil. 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 Pergi, pergi. Yang hidup, kena teruskan. Tua banyak-banyak untuk mereka yang datang. Ambil. Ambil. 19 Januari. Oh!